Salam sejahtera, berita semasa tiga bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Saudara, tujuh nelayan warga asing ditahan kerana melakukan aktiviti perikanan tanpa permit yang sah di perairan Labuan. Pengarah Zon Maritim Labuan, Kapten Maritim Nudin Jusoh berkata, bot nelayan milik tempatan itu dikesan melakukan aktiviti menangkap gamat menggunakan peralatan yang tidak dibenarkan. Nakoda bersama kru warga negara Vietnam dan Indonesia berusia antara 20 hingga 44 tahun itu turut tidak memiliki sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Kesemua nakoda, kru dan kapal tersebut ditahan dan kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Imigresen 1959 hingga 1963. Komuniti maritim dinasihatkan untuk melaporkan sebarang maklumat berkaitan jenayah maritim ke Pusat Operasi Zon Maritim Labuan di talian tertera. Kementerian Sumber Manusia KSM hari ini mengumumkan kebenaran pengajian pekerja asing untuk subsektor gudang darat. Kebenaran itu selaras keputusan mesyuarat jawatankuasa bersama antara Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia mengenai pengurusan pekerja asing kali ketujuh pada 18 Julai lepas. Menerusi satu kenyataan, KSM turut memaklumkan bahawa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP selaku agensi kawal selia bagi subsektor borong dan runcit turut bersetuju memperluaskan syarat atau kriteria kelayakan kuota pengajian pekerja asing di bawah subsektor itu kepada peniaga runcit dengan keluasan lantai kurang daripada 2,500 meter persegi. Sebarang pertanyaan lanjut boleh dibuat melalui bahagian pengurusan pekerja migran KSM di talian tertera. Sektor pelancongan negara dijangka akan terus menunjukkan perkembangan positif dengan pembentukan kerajaan baharu. Pengarah Kanan Bahagian Domestik dan Acara Tourism Malaysia, Iskandar Mirza Muhammad Yusof berkata, ia dipacu dengan pertambahan penerbangan antarabangsa yang kembali memasuki Malaysia sekaligus meningkatkan keyakinan pelancong asing untuk melawat negara ini. Ia turut dipengaruhi oleh usaha yang dilaksanakan seperti promosi secara fizikal di pameran-pameran pelancongan antarabangsa selain menggalakkan pelancongan domestik kepada pelancong tempatan. Usaha turut dilaksana bagi mengurangkan kebergantungan kepada pelancong dari China yang masih terjejas susulan pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian selepas merasmikan roadshow Jom Cuti-Cuti Malaysia 2022 di Bandaraya Melaka. Remaja yang menyerang dua sekolah di Bandar Aracruz, Brazil sehingga mengakibatkan tiga nyawa terkorban telah ditahan. Gabenor Negeri Espirito Santo Renato Casagrande mengesahkan perkara itu melalui ciapan di Twitternya. Menurut laporan media tempatan pada Jumaat pagi, seorang remaja berusia 16 tahun meluru ke bilik kaki tangan di sebuah sekolah kerajaan dan menembak mati dua guru. Remaja itu kemudian menaiki kenderaan dan menuju ke sebuah sekolah swasta berhampiran dan menembak seorang pelajar. Selain itu, 11 orang turut cedera dalam kejadian itu. Penyerang dilaporkan merupakan pelajar satu daripada sekolah perkenaan. Di Peru pula, Presidennya Pedro Castillo melantik Menteri Kebudayaan sebagai Perdana Menteri baru negara itu. Ini selepas pendahulunya meletak jawatan kerana perbalahan dengan Parlimen. Betsy Chavez, seorang peguam berusia 33 tahun yang juga pernah berkhidmat sebagai Menteri Buruh, mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri kelima sejak Castillo memegang jawatan 16 bulan lalu. Kedua-duanya difahamkan akan merombak kabinet selepas bekas Perdana Menteri Aníbal Torres meletak jawatan Khamis lalu. Ketika ini, Castillo yang berkuasa sejak Julai 2021 berdepan dua percubaan pemecatan di Parlimen dan sedang disiasat dalam 6 kes rasuah termasuk tuduhan terhadap keluarga dan kumpulan politiknya. Baik saudara, salam hormat dan jumpa lagi.